Ada sebuah cerita daripada seseorang yang bekerja di kawasan sekitar sebuah empangan di mana kemalangan orang lemas sering berlaku. Nak tahu tak apa yang penduduk tempatan atau orang di kawasan itu pernah alami? Apa khabar semua peminat kisah seram bersama saya di sini? Suasana hari ini berubah lagi. Ya, tapi sekurang-kurangnya semua orang masih dapat mendengar cerita seram seperti biasa. Hari ini saya masih berada di luar di luar negara seperti biasa. Sebenarnya di lokasi ini agak sukar untuk saya mencari sudut yang sesuai untuk merakam berbanding tempat sebelum ini. Maklumlah bila kita berada di tempat asing, peralatan seperti lampu studio dan kamera tidaklah lengkap untuk dibawa ke mana-mana. Jadi saya rasa demi penonton dan pendengar, sekurang-kurangnya mesti ada cerita hantu untuk dikongsikan. Walaupun cerita ini berlaku di sebuah empangan di mana kemalangan orang lemas sering terjadi. Bila kita pergi melancong ke tempat orang, kita akan nampak gerai-gerai penduduk tempatan yang menjual makanan, minuman dan sebagainya kan. Kadang-kadang, saya pun tertanya-tanya juga apabila semua pelancong sudah pulang atau sebelum ada pelancong yang datang, adakah para peniaga di situ pernah mengalami apa-apa kejadian seram atau aneh? Dan inilah salah satu cerita yang dihantar oleh seorang pendengar yang menceritakan bahawa di sebuah empangan ada sebuah kisah seram yang telah berlaku. Untuk cerita hari ini, pertama sekali saya harus ingatkan bahawa anda perlu menggunakan budi bicara yang baik semasa menonton dan mendengar. Sekiranya ada sebarang bunyi yang tidak normal, saya mohon maaf kerana saya mengalami sakit tekak. Apabila sampai di sini, saya rasa cuaca sering berubah. Sangat panas. Kemudian saya jatuh sakit. Saya baru sahaja beransur pulih. Jadi saya bergegas untuk menceritakan kisah ini agar semua dapat mendengarnya. Baiklah, tanpa membuang masa lagi, pejamkan mata anda dan mari kita berimajinasi bersama-sama. Kisah hari ini adalah pengalaman seram daripada seorang pendengar. Saya minta izin untuk menggunakan nama samaran Cik Min. Cik Min menghantar cerita ini kepada saya dan mengatakan ia sangat menarik kerana kisah seram ini berlaku di sebuah empangan atau tasik takungan yang merupakan destinasi pelancongan terkenal di sebuah wilayah. Ramai pelancong dari pelbagai wilayah datang ke sini. Rumah Cik Min pula membuka sebuah kedai makan di empangan itu sudah bertahun-tahun lamanya. Ini menyebabkan dia telah menyaksikan banyak peristiwa seram dan menakutkan yang berlaku di kawasan tersebut. Oleh kerana tempat ini merupakan destinasi pelancongan, selalunya akan ada berpuluh-puluh pelancong datang untuk mandi-manda di empangan ini setiap hari menyebabkan kemalangan lemas tidak dapat dielakkan. Dia berkata, di empangan ini, sudah banyak kali orang yang mandi-manda mati lemas sehinggakan ia mungkin sudah menjadi perkara biasa di sini. Tetapi dia memberitahu, ada satu kes ini, kes kematian akibat lemas yang diingat sampai sekarang. Ini kerana kejadian kali itu disusuli dengan pelbagai peristiwa menakutkan. Kira-kira tujuh tahun yang lalu ada sekumpulan pelancong lelaki dalam tujuh ribu lapan orang datang dari wilayah Udon Thani untuk bersiar-siar di empangan ini. Mereka tiba sejak pagi lagi duduk-duduk dan mandi-manda sehingga ke petang. Kemudian Salah seorang lelaki dalam kumpulan itu berkata kepada kawan-kawannya lebih kurang begini, "Eh, aku nak berenang pergi tengok tunggul pokok takian kat tengah air tu sekejap. Ini kerana di empangan ini terdapat sebatang tunggul pokok takian yang diikat dengan kain tiga warna menjadi satu lagi tarikan yang sering dilawati pelancong. Jika dilihat dengan mata kasar, jarak dari tempat mereka mandi ke tunggul takian itu nampak tidak begitu jauh." Tetapi hakikatnya, jika benar-benar berenang atau mengayuh bot itik ke sana, barulah tahu betapa jauhnya. Seolah-olah air itu menipu pandangan mata. Macam bila kita nak berenang di kolam renang, perasan tak? Bila kita pandang ke bawah, ia nampak cetik. Tetapi sebenarnya kolam itu sangat dalam. Gambaran air dan sebagainya inilah yang mengelirukan. Membuatkan segalanya nampak dekat, nampak cetek. Tetapi sebenarnya tempat yang dihendak berenang itu bukan dekat dan tidak cetek sama sekali hakikatnya ia dalam dan sangat jauh pada masa itu kawan-kawannya nampaknya tidak menghalang lelaki tersebut kerana mereka semua lelaki dan pandai berenang jadi mereka biarkan sahaja lelaki itu berenang seorang diri manakala yang lain terus mandi manda seperti biasa sehinggalah hampir tiba di tunggul takian itu seorang pelayan di kedai cik Min bernama Pak E sedang berdiri memerhatikan orang mandi di empangan Pakai perasaan lelaki yang sedang berenang ke arah tunggul takian itu tiba-tiba mula tenggelam perlahan-lahan. Keadaannya seperti orang yang kehabisan tenaga, tidak dapat berenang lagi, macam orang yang cuba menyelam ke bawah. Hanya dalam beberapa saat, tubuh lelaki itu hilang ditelan air, yang tinggal hanyalah lengannya yang terangkat ke atas permukaan air seperti orang meminta tolong. Pakai terkejut dan terus berlari memberitahu kumpulan kawan lelaki itu yang sedang duduk minum-minum. Abang, kawan abang lemas. Kawan abang lemas. Cepat, cepat. Semua orang panik dan menoleh ke arah tengah tasik di mana sepatutnya kawan mereka berada. Tetapi tiada sesiapa di situ. Apabila mereka melihat sekeliling, tiada langsung kelibat kawan mereka itu. Keadaan menjadi genting. Sebahagian daripada kawan-kawannya segera mengayuh bot itik ke tempat lelaki itu lemas dan menyelam mencari rakan mereka dibantu oleh penduduk kampung yang lain. Manakala kawan-kawan yang menunggu di darat segera menelefon pasukan penyelamat dan badan kebajikan untuk datang membantu. Penduduk kampung di situ apabila mendapat tahu ada orang lemas berpusu-pusu datang untuk melihat. Orang-orang tua yang rumahnya berdekatan empangan berkata, "3-4 hari lepas kami dengar empangan menangis setiap malam. Dah agak dah tahun ni mesti ada orang yang akan diambil." Bunyi empangan menangis yang mereka masukkan adalah bunyi seperti seseorang menggosok tangan pada locing besar macam yang kita nampak di ward. Akan ada locing besar dan kita gosok tangan perlahan-lahan dan ia akan mengeluarkan bunyi bergema seperti wung wung wung. Bunyi itu akan datang dari dalam empangan. Penduduk kampung percaya dan ini adalah kepercayaan peribadi bahawa jika empangan menangis, ia adalah amaran awal bahawa ia mahukan korban pengganti kerana setiap kali empangan menangis pasti akan ada kejadian orang mati lemas di empangan itu menyusul tetapi kejadian yang orang tua panggil empangan menangis ini tidak berlaku setiap tahun hanya pada tahun-tahun tertentu saja. apabila ada orang terdengar bunyi empangan menangis penduduk kampung akan saling membantu memerhati dan mengawasi pelancong yang datang mandi-manda di empangan ini walaupun mereka saling membantu mengawasi Akhirnya, kejadian malang tetap tidak dapat dielakkan. Berbalik kepada cerita tadi, selepas kumpulan kawan itu menelefon pasukan penyelamat dan segalanya selesai, mereka semua membantu mencari mayat lelaki yang lemas itu. Tetapi, walau dicari macam mana pun, tetap tidak dijumpai. Apabila kenderaan pasukan penyelamat tiba, ada anggota yang turun untuk mencari mayat itu. Mereka menyelam di kawasan tunggul pokok takian sebagai lokasi pertama. Dan selepas anggota itu menyelam, berlaku satu perkara aneh yang menyeramkan. Semasa sedang menyelam mencari mayat, anggota itu terdengar sesuatu di bawah air. Ia bunyi seperti ketawa seorang perempuan berselang-seli dengan tangisan tersesak isak seorang lelaki. Bunyi itu datang dari segenap arah dan yang lebih menakutkan, ada sepasang mata merah menyala sedang merenung dari sudut gelap di bawah air. Ini menyebabkan anggota yang baru sahaja turun itu terpaksa bergegas naik semula dan digantikan oleh pasukan penyelamat air yang lain. Tetapi akhirnya, selepas pasukan penyelamat air itu turun, mereka juga mengalami kejadian aneh seperti pasukan pertama. Ini menyebabkan operasi menyelam hanya dapat dilakukan sekejap sahaja sebelum mereka terpaksa naik ke darat demi keselamatan diri. Selepas itu, tiada siapa lagi yang berani menyelam. Keadaan ketika itu sangat berisiko. Pasukan penyelamat berbincang sesama mereka dan akhirnya setelah bercakap dengan penduduk kampung, mereka memutuskan mungkin perlu menjemput seorang bomoh atau sami untuk melakukan upacara memohon maaf dan membuka jalan untuk menuntut semula mayat. Bomoh itu pun berkomunikasi dengan makhluk gaib yang mendiami tunggul pokok takian tersebut. Makhluk itu berkomunikasi dengan Bomo dan berkata, "Lebih kurang begini, dia kurang ajar dengan aku. Jadi aku akan ambil dia tinggal bersama aku." Bomo itu sedar bahawa kes ini benar-benar tidak dapat dibantu. Apa yang boleh dilakukan hanyalah mendapatkan semula jasadnya untuk upacara keagamaan. Maksudnya, walaupun jasadnya dapat dikembalikan, roh dan jiwanya tidak akan kembali bersama. Seolah-olah Bomo itu sudah berkomunikasi dan bersetuju bahawa semangat pokok takian itu akan memulangkan jasadnya dan semangat itu benar-benar melepaskannya. Pada masa itu, satu upacara membuka hutan dilakukan bersama penunggu tempat, penjaga hutan dan bukit memohon agar mereka membantu membuka jalan supaya anggota penyelamat dapat mencari mayat tanpa sebarang halangan. Selepas upacara selesai, anggota penyelamat turun sekali lagi untuk mencari mayat. Kali ini semuanya berjalan lancar. Tiada lagi perkara aneh, tiada bunyi ketawa, tiada bunyi tangisan dan tiada mata merah yang merenung. Namun, dalam operasi mencari kali ini pun mayat lelaki itu masih belum ditemui. Sepanjang hari itu Para anggota berusaha mencari mayat sehingga kira-kira pukul 10.11 malam barulah pencarian dihentikan buat sementara waktu. Sebahagian anggota meminta untuk pulang berehat tetapi masih ada sekumpulan anggota yang berkawal di empangan memasang lampu limpah sekiranya mayat itu timbul ke permukaan air. Kebiasaannya, pada waktu malam, Cik Min perlu tidur menjaga barang di kedainya. Tetapi pada malam itu, disebabkan ketakutan dia tidak berani tidur di situ dia meminta untuk tidur di rumah kawannya dan membiarkan ibunya serta seorang pekerja tidur menjaga kedai pada waktu pagi ketika dia kembali ke kedai untuk membantu menjual makanan ibunya menceritakan kepadanya malam tadi anjing-anjing di empangan menyalak dan melolong sepanjang malam melolong dari tepi air bunyinya bersahut-sahutan sampai ke jalan keluar Bunyi anjing melolong sangat kuat, semua kedai boleh dengar, tiada siapa yang boleh tidur lena. Penduduk kampung percaya ini disebabkan oleh roh lelaki tersebut. Dikatakan bahawa roh lelaki itu mahu keluar dari empangan, tetapi seolah-olah tidak dapat keluar kerana di kawasan jalan keluar terdapat sebuah tokong datuk yang sangat dihormati oleh penduduk di situ. Dan pada hari itu, keluarga dan waris si mati telah tiba di empangan untuk menunggu jasad si mati. Mereka datang sejak pagi dengan penuh harapan tetapi usaha pasukan penyelamat pada hari itu masih sama walau dicari macam mana pun tetap tidak dijumpai keluarga si mati kemudiannya pergi mencari orang pandai untuk membantu melihat secara gaib di manakah sebenarnya si mati berada mereka mendapat pelbagai jawapan ada yang kata mereka tidak benarkan jasadnya diambil semula ada juga yang kata Bajunya tersangkut pada tunggul kayu di bawah air sebab itu jasadnya tidak boleh timbul. Keluarga dinasihatkan untuk melakukan upacara memohon maaf, melakukan upacara itu dan ini tetapi hasilnya tetap sama. Sehinggalah pencarian jasad memasuki hari ketiga, pasukan penyelamat masih juga tidak menemuinya. Namun pada malam ketiga pencarian itulah satu peristiwa menakutkan telah berlaku. Pekerja di kedai Cik Min menceritakan sekitar jam 3 pagi Ketika dia sedang tidur di dalam buayan, bunyi lolongan anjing kedengaran dari kawasan tepi air. Seketika kemudian, lolongan anjing itu bersahut-sahutan semakin dekat sehingga tiba di hadapan kedai Cik Min. Pekerja itu sebenarnya sudah terjaga sejak pertama kali mendengar lolongan anjing itu kerana bunyinya sangat kuat. Tetapi dia hanya berbaring diam Tidak bangun lari ke mana-mana Kerana dia fikir bunyi itu akan berhenti di jalan keluar Seperti dua malam sebelumnya Tetapi pada malam itu Ia tidak seperti yang disangka Lolongan itu berhenti betul-betul di kedainya Kemudian kedengaran bunyi aneh Bunyi seperti tapak kaki orang berjalan tanpa kasut masuk ke dalam kedai Menghentak tumit dengan kuat Gedebuk, gedebuk, gedebuk Bunyi itu kemudian berhenti betul-betul Di sebelah buayan tempat pekerja itu tidur Seketika kemudian ada titisan air kira-kira 34 titis jatuh mengenai kepalanya. Pada masa itu tidak perlu menengka lagi dia sudah tahu apa yang sedang berlaku kerana ia sudah sangat jelas. Pekerja itu hanya mampu berbaring memejamkan mata tubuhnya kaku di dalam buayan sepanjang malam. Dia tidak berani langsung membuka mata untuk melihat apakah sebenarnya yang dia hadapi. Sehinggalah bunyi ayam berkokok barulah dia berani bangun dari buayan dan masuk tidur di dalam kedai. Ramai yang mendengar cerita ini merasakan pasti ada sesuatu yang akan berlaku atau mungkin mayat akan ditemui. Dan memang benar, pada tengah hari itu, mayat itu timbul sendiri ke permukaan air dalam keadaan kembung, tubuhnya bertukar menjadi hijau dan berbau busuk selepas mayat ditemui keluarga dan warisnya segera membawa mayat itu pulang untuk upacara keagamaan di kampung halaman mereka tetapi cerita ini tidak berakhir begitu saja dia tidak tahu sama ada keluarga dan waris si mati ada melakukan upacara memanggil roh pulang bersama atau tidak kerana selepas mayat ditemui pada waktu malam para peniaga yang tidur menjaga kedai masing-masing masih mendengar bunyi anjing menyalak dan melolong dari tepi air seperti biasa Bunyinya akan bersahut-sahutan dari satu tempat ke satu tempat sehingga ke jalan keluar. Lolongan ini berterusan hampir setiap malam. Ini membuatkan penduduk kampung percaya bahawa roh lelaki itu masih belum pergi ke mana-mana, masih terperangkap di dalam umpangan dan tidak dapat mencari jalan keluar. Ada satu kejadian yang membuatkan penduduk kampung benar-benar percaya bahawa roh lelaki itu masih belum pergi. Pada satu malam, ada sekumpulan orang sedang bermain daun teruk di salah sebuah kedai di situ. Salah seorang daripadanya adalah kawan kepada ibu Cik Min. Kumpulan itu bermain sehingga kira-kira jam 2 pagi kemudian mereka bersurai pulang ke rumah masing-masing. Kawan ibunya itu rumahnya di luar kawasan empangan jadi dia terpaksa menunggang motosikal seorang diri manakala yang lain tinggal di kedai dan berehat di dalam kawasan empangan makcik itu menunggang motosikalnya keluar seperti biasa tidak berasa takut kerana dia sudah biasa keluar masuk begitu tetapi suasana pada malam itu terasa lain daripada biasa disebabkan kejadian lelaki itu lemas suasana menjadi lebih seram tetapi yang paling aneh makcik itu rasa motosikalnya sangat berat dia pulas minyak macam mana pun motosikalnya tidak laju rasanya seperti ada orang bertubuh berat sedang membuncing di belakangnya pada masa itu, dia cuba terus memulas minyak. Kemudian, dia mula terhidu satu bau. Bau hanyir yang aneh menusuk hidung sepanjang perjalanan. Dia tidak berani menoleh ke belakang. Tetapi dia dapat menganggap mungkin ada seseorang yang sedang menumpang di belakang. Dia bertahan saja. Walaupun bau busuk, dia tahan nafas. Walaupun berat, dia terus menunggang. Sehinggalah dia tiba di jalan keluar umpangan di mana terdapat sebuah tokong datang. Makcik itu mengambil keputusan untuk membreak motosikalnya menadah tangan dan berkata kepada Datuk itu Datuk jangan bagi dia ikut saya Datuk jangan bagi dia ikut saya Saya tak nak, saya tak kenal dia Selepas makcik itu selesai bercakap Dia mengangkat tangan tanda hormat dan terus memulas minyak Dan anehnya Sebaik sahaja keluar dari kawasan empangan Bau busuk yang dihidu sepanjang jalan tadi hilang begitu sahaja Dan motosikal yang terasa berat dan tidak laju itu kembali normal Ramai yang mendengar cerita makcik itu percaya bahawa itu mungkin roh si mati yang masih belum pergi ke mana-mana dan mungkin menumpang motosikalnya kerana mahu keluar dari tempat itu. Selain daripada kejadian ni, ada juga kejadian sekejap ya. Ada sesuatu yang aneh di sebelah kanan saya. Selain daripada kejadian itu, ada juga peniaga yang tidur menjaga kedai mereka pada waktu malam sering mendengar bunyi anjing melolong dan bunyi orang berjalan-jalan pada tengah malam. Izinkan saya angkat kaki sekejap Takut Okey Maksud saya Orang yang menjaga kedai di situ Selain bunyi lolongan anjing Mereka juga akan mendengar bunyi orang berjalan-jalan pada tengah malam Ada yang mendengar suara seorang lelaki menangis teresak-isak Ia adalah suara lelaki yang menangis tersedu-sedu Dan ada suara yang seolah-olah dibawa angin berkata Nak balik rumah Saya nak balik rumah dan semua kengerian ini bukan sahaja berlaku selama 3-4 hari Tetapi kesemuanya berlarutan selama beberapa minggu Mungkin kira-kira 2 -kira minggu Selepas itu barulah kejadian-kejadian menakutkan ini Mula berkurangan dan perlahan-lahan hilang tetapi penduduk kampung percaya bahawa lelaki itu masih belum pergi ke mana-mana dan sedang menunggu seseorang untuk menjadi korban penggantinya. Dan Beberapa tahun kemudian kejadian itu berlaku lagi Ada dua lagi orang yang meninggal dunia Mayat pertama adalah seorang pelancong dari wilayah lain Pada hari kejadian kawannya telah mengajaknya pulang Tetapi si mati tidak mahu pulang dan berkata kepada kawannya Aku tak akan balik Aku nak tinggal di sini Selepas itu dia terus turun mandi Tidak lama selepas itu kejadian malang menimpanya menyebabkan dia benar-benar tidak dapat pulang seperti yang dikatakannya kepada kawannya manakala satu lagi mayat adalah orang tempatan dia minum arak sehingga mabuk dan kemudian lemas di hujung umpangan penduduk kampung percaya bahawa di kawasan hujung umpangan itu ada satu penunggu yang bersemayam Penunggu itu sukakan ketenangan dan tidak suka suasana bising, terutamanya bunyi muzik kuat yang sering dipasang oleh golongan muda. Tetapi lelaki itu minum arak dan membuat bising, menjerit-jerit. Ini menyebabkan penunggu itu mengambilnya. Ini adalah kepercayaan peribadi penduduk kampung di sana bahawa kerana lelaki ini minum arak dan membuat bising, penunggu itu telah mengambilnya. Dan inilah kisah seram yang dihantar oleh Cik Min Oleh kerana dia bekerja di situ Dan rumahnya membuka kedai makan di empangan tersebut Tidak hairanlah mengapa dia tahu tentang perkara-perkara aneh yang berlaku Dia tahu bahawa apabila empangan menangis Pasti akan ada sesuatu yang berlaku Dan ia memang benar-benar terjadi Siapa sangka kisah seram boleh berlaku dengan cara yang begitu menakutkan dan berterusan Selama beberapa minggu Ramai juga yang berasa takut kan apabila mendengar kisah seram tentang tempat-tempat pelancongan seperti ini saya pun pernah terfikir mungkin di sesetengah tempat pelancongan di mana pernah berlaku kematian para peniaga di situ pasti tahu lebih banyak cerita berbanding kita sebagai pelancong para peniaga yang tinggal di situ saya percaya setiap seorang daripada mereka mungkin ada azimat pelindung diri atau mungkin sudah terbiasa dengan kejadian-kejadian seperti itu kerana peristiwa-peristiwa yang berlaku ini saya rasa ia sangat sukar untuk dijelaskan Baik kisah tentang korban pengganti maupun kisah tentang apa yang berlaku di hujung empangan ataupun kisah-kisah seram lain yang berlaku di empangan tersebut. Apa-apa pun, jika ada pendengar di sini yang pernah melancung ke sebuah empangan yang mempunyai tunggul kayu berbalut kain tiga warna di dalam air, bolehlah komen dengan memberi clue atau singkatan saja. Tidak perlu nama penuh ya. Cukup sekadar clue saja di manakah tempat itu supaya kawan-kawan lain yang ingin ke sana boleh berjaga-jaga jadi mereka tidak akan berlaku kurang ajar dan mengalami kisah seram seperti ini. Jadikanlah cerita ini sebagai pengajaran dan pengetahuan. Apabila kita pergi melancung bersama kawan-kawan dalam kumpulan, macam-macam boleh berlaku. Sama ada kawan mabuk atau terlalu berani, boleh jadi akan berdepan dengan perkara seram seperti ini. Jadi, kalau ada kawan, tolonglah saling mengingatkan supaya kejadian seram seperti ini tidak berlaku. Sebelum kita berpisah hari ini, jika anda suka cerita hantu dan kisah seram, kita geng. Saya juga ingin memohon maaf kerana di pertengahan cerita tadi saya terpaksa berhenti. Sekejap, saya tidak boleh gerakkan kamera untuk tunjukkan. Di sebelah kanan saya ini ada katil dua tingkat. Maklumlah, ini hostel. Di seberang pun ada katil juga. Dan di sebelah kanan ini ada loka untuk simpan barang. Uh, saya cuba perhatikan. Saya tak tahu. Ya... Yeah. Saya tak tahu apa tu Tapi ada bunyi seperti ketukan buk-buk datang dari dalam loka Dan ada macam sesuatu yang muncul sekelip mata di kawasan ni dari tadi Dan ia baru sahaja berlaku semasa saya sedang bercerita di pertengahan tadi Saya pun tak tahu apa yang ada di sini sebenarnya Kalau sesiapa yang ikuti IG saya Pasti tahu negara mana saya berada sekarang saya minta izin untuk tidak menyebutnya dalam klip ini. Biarlah saya tamatkan klip hari ini di sini. Saya benar-benar minta maaf kerana di pertengahan cerita tadi saya tidak dapat memaksa diri untuk terus bercerita. Untuk hari ini selamat malam, mimpi indah. Assalamualaikum.